Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian tutorial video kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara kita membuat bonsai dengan menggunakan pokok bougainville. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips ataupun cara yang saya akan kongsikan pada video tutorial saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti anda terlepas tip-tip ataupun cara-cara yang perlu anda ketahui. Sebelum itu teman-teman, silakan anda aktifkan tombol notifikasi untuk membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, di sini saya memiliki sebuah pokok bougainville yang kita akan lakukan ataupun kita akan buat menjadi sebuah bahan bonsai ya. Dimana untuk perkongsian kali ini teman, kita cuba membuat bonsai dengan menggunakan pokok bougainville. Okey. Pertama sekali teman-teman, yang perlu anda ketahui ialah sebelum anda membuat sesuatu jenis pokok sebagai bahan bonsai dan kedepannya akan menjadi sebuah bonsai, anda perlu mengetahui ciri-ciri ataupun beberapa hal yang anda perlu ketahui yang mesti ada pada pokok tersebut. Hal yang pertama ialah teman-teman, pastikan pokok tersebut ialah sejenis pokok yang tahan lama hidupnya. Dan pokok bougainville ini merupakan salah satu pokok yang mempunyai tahan daya hidup yang lama. Jadi, ia merupakan salah satu pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan kedepannya sebagai sebuah bonsai. Okey, hal yang kedua ialah teman-teman, apa yang anda perlu perhatikan pada pokok tersebut ialah pastikan pokok tersebut sudah memiliki bentuk batang yang mempunyai ciri-ciri sebuah bonsai. Contohnya seperti pokok ni teman, contohnya pokok tu dalam keadaan yang batangnya meliang-liuk ataupun bengkok-bengkok. Itu adalah ciri-ciri yang perlu ada kepada sebuah pokok yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan perkara yang ketiga ialah teman-teman, ataupun ketiga ya, pastikan pokok tersebut sehat, teman, sehat, subur dan tidak berpenyakit dan tidak terdapat jika boleh teman, tidak terdapat bahan-bahan yang buruk pada terutamanya batang pokok tersebut ya. Pastikan pokok tersebut berada dalam keadaan sehat, subur dan segar. Dan hal yang seterusnya adalah teman-teman, apa yang anda perlu ketahui dulu pastikan kepada pokok tersebut ialah pastikan pokok tersebut mempunyai cabang yang banyak ataupun ranting yang banyak. Ini merupakan salah satu ciri-ciri yang perlu ada kepada sebuah pokok yang kita ingin jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Dan sekiranya kita tidak mendapati pokok tersebut mempunyai cabang yang banyak, tidak mengapa juga teman, nanti kita boleh akan lakukan program penambahan cabang-cabang baru dengan cara melakukan sambung sisip ya teman, ataupun nanti kita lakukan pemangkasan. InsyaAllah apabila kita melakukan pemangkasan nanti akan tumbuh tunas-tunas baru. Dari tunas-tunas baru itu nanti akan keluar cabang-cabang baru. Di sana nanti kita akan baru melihat cabang-cabang baru untuk menampung bahagian-bahagian yang kita akan perlukan cabangnya. Jadi sudah pasti teman, untuk membuat satu pokok menjadi sebuah bonsai bukanlah sesuatu yang instan ya, memerlukan kesabaran, terutamanya masa ya. Lepas tu teman, hal yang seterusnya yang anda perlu perhatikan ialah usahakan seboleh-bolehnya teman-teman pokok tersebut mudah untuk tumbuh ranting yang banyak. Seperti pokok bougainville ini juga teman, merupakan salah satu pokok yang mudah tumbuh ranting banyak. Ini contohnya teman, nampak ranting ni banyak ya. Jadi apabila kita melakukan pemangkasan, tumbuh ranting-ranting banyak. Jadi ini merupakan salah satu ciri kepada pokok yang kita akan jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Hal yang seterusnya yang anda perlu ketahui ialah teman ya, dari segi daun teman, daun sekiranya boleh teman, pastikan pokok tersebut mudah untuk kita melakukan pengecilan saiz daunnya. Jadi kita melihat pada pokok bougainville ini teman yang merupakan salah satu pokok yang mudah untuk kita lakukan proses pengecilan daun. Kita tengok mana bandingnya di sini ya. Kita bandingkan teman di sini ya. Ini adalah perbandingan pokok bougainville ini teman-teman. Daun yang boleh kita kecilkan ya, daripada daun yang biasa besarnya ini teman. Ini adalah perbandingannya.
Ini dia. Nampak kan? Berganda-ganda, saiz yang besar. Ini asalnya, yang ini sudah menjadi kecil. Jadi pokok bugambil ini merupakan salah satu jenis pokok yang juga sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan kedepannya sebuah bonsai. Dan perkara yang hal seterusnya adalah teman-teman pastikan pokok tersebut mudah untuk kita bentuk, teman. Maksudnya di sini adalah teman yang mempunyai cabang yang tidak terlalu keras. Jadi apabila kita melakukan pendawaian nanti atau pengawatan mudah, teman, mudah untuk kita membentuk cabang-cabang tersebut nanti. Jadi itu adalah beberapa hal yang anda perlu ketahui, teman, sebelum anda menjadikan pokok bugambil ini sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai yang cantik masa depan nanti. Bukan hanya cantik, teman, insyaallah sebuah bonsai yang bernilai tinggi. Okey. Sebelum anda melakukan proses pembuat bonsai kepada pokok bugambil ini, teman, perkara yang pertama anda perlu lakukan ialah peralatan. Teman, pastikan anda mempunyai peralatan yang cukup, teman. Untuk apa? Untuk anda melakukan pemangkasan nanti. Kerana untuk membuat pokok bugambil ini sebuah bonsai, teman, kita melakukan pemangkasan. Jadi kita akan memangkas cabang-cabang dan juga ranting-ranting yang kita tidak perlukan nanti. Okey. Jadi anda boleh menyediakan bahan-bahan seperti ini, teman. Ini ada catok ya. Anda perlukan catok nanti juga. Dan kemudian anda nanti akan memerlukan gunting, teman. Beberapa jenis gunting, teman. Contohnya ini adalah beberapa jenis gunting. Anda perlukan nanti, insyaAllah. Dan anda mungkin juga menggunakan gergaji. Mungkin anda memerlukan gergaji. Lepas tu, teman, itu adalah beberapa peralatan. Mungkin juga anda memerlukan kawat, teman. Ya, ataupun dawai ya. Pastikan anda menggunakan kawat aluminium khas untuk mengawat bonsai. Ini adalah kawat aluminium. Ataupun sekiranya anda sukar untuk membeli kawat dawai ini, teman, khas untuk melakukan pengawatan kepada bonsai, ada juga boleh menggunakan kawat listrik. Kerana bekas listrik, teman, itu sangat sesuai juga. Itu juga merupakan aluminium, bukan besi wajar, teman. Elakkan daripada menggunakan kawat besi wajar kerana ia boleh berkarat dan boleh menyebabkan pokok bugambil yang anda ingin jadikan sebagai bahan bonsai dan bonsai kedepannya akan buruk, terutamanya pada tempat cabang yang anda mendidik menggunakan kawat bazar. Jadi usahakan untuk menggunakan kawat aluminium ya. Okey, lepas tu, teman, apa yang anda perlu lakukan, teman? Pertama sekali, teman ya, sebelum anda melakukan pemangkasan, anda perlu tahu dulu mengapa kita perlu melakukan pemangkasan atau apakah tujuan kita melakukan pemangkasan. Di sini, teman, kita akan melakukan dua pemangkasan. Yang pertama, kita melakukan pemangkasan daun. Yang kedua, kita melakukan pemangkasan cabang atau ranting. Okey, mengapa kita perlu melakukan pemangkasan daun, teman? Okey, kita perlu melakukan pemangkasan daun ialah untuk melihat bagaimana keadaan keseluruhan cabang pada pokok bugambil kita ini. Jadi itulah sebabnya mengapa kita perlu melakukan pemangkasan. Jadi kita lakukan pemangkasan dulu, teman. Kita lakukan pemangkasan total ya. Kita pangkas semua daun yang ada pada pokok bugambil ini supaya mudah untuk kita melihat cabang-cabang ataupun ranting-ranting yang terdapat pada pokok bugambil ini. Kita cabang satu persatu, teman, total, biar botak terus, tidak masalah ya. Penting kita mudah melihat keadaan cabang dan ranting pokok bugambil ini nanti. Itu adalah mengapa kita perlu melakukan pemangkasan secara total ya. Tidak mungkin salah, teman, akan datang ini akan tumbuh lagi ya. Akan tumbuh lagi. Daun-daun ini akan tumbuh lagi. Jadi kita lakukan saja pemangkasan, tidak masalah. Lakukan pemangkasan total. Okey. Pemangkasan sama ada anda menggunakan cabut saja, menggunakan tangan boleh. Sama ada menggunakan gunting pun boleh. Ini terpulang, teman, terserah kepada anda. Terpulang kepada ini. Pokok bugambil ini merupakan salah satu pokok yang mudah untuk kita melakukan pemangkasan, teman. Sama ada menggunakan tangan saja boleh juga. Anda menggunakan gunting pun boleh juga, teman. Mana yang anda rasakan selesa, anda gunakan. Yang penting pokok tersebut anda telah melakukan pemangkasan secara total. Itu ya, teman, tujuan kita melakukan pemangkasan. Okey. Tentu memudahkan kita melakukan pemangkasan. Utama matlamatnya, teman, ialah untuk memudahkan kita melihat bagaimanakah keadaan cabang pada pokok bugambil ini, untuk supaya memudahkan kita membentuk cabang-cabang ini nanti ya, teman. Okey, itu adalah tujuan dasarnya kita melakukan pemangkasan. Okey, kita boleh saja menggunakan tangan macam ni ya, teman ya, boleh ya. Menggunakan gunting pun boleh. Okey, sentiasa berhati-hati ya, teman, kerana pokok bugambil ini merupakan salah satu jenis pokok yang berduri ya, teman. Pokok yang mempunyai duri ya, jadi anda sentiasa berhati-hati ya.
melakukan pemangkasan dengan berhati-hati. Okey, macam tu. Ingat tadi teman-teman, mengapa kita perlu melakukan pemangkasan? Apakah tujuannya? Ini adalah bertujuan untuk memudahkan kita melihat bentuk cabang yang ada pada pokok bougainville ini. Itu adalah tujuannya, teman. Okey, itu adalah tujuannya. Lakukan pemangkasan menggunakan tangan saja boleh dan menggunakan gunting pun boleh. Okey, yang penting kita dapat melakukan pemangkasan totalnya. Okey, teman-teman, kita sudah semakin nampak ya bagaimanakah bentuk cabang dan ranting yang terdapat pada pokok bougainville ini. Okey, teman, kita sudah selesai melakukan pemangkasan daun ya. Ini ada keadaan cabang dan ranting pokok bougainville ini ya teman ya. Okey, nampak kan? Jadi sekarang mudah untuk kita melihat teman-teman ya, mudah untuk kita melihat keadaan cabang yang terdapat pada pokok bougainville ini, yang mana kita akan tinggalkan cabangnya dan yang mana kita akan lakukan pemangkasan. Itu adalah tujuan kita melakukan pemangkasan secara total pada daun pokok bougainville ini. Kita menjadikan sebagai sebuah bonsai ini teman-teman, insyaallah ya. Baiklah, sekarang teman kita lakukan pemangkasan cabang dan ranting ya. Tips ya teman, apabila anda ingin melakukan pemangkasan cabang ini teman ya, anda pangkas ranting yang berlapis atau bertindih macam tu ya. Okey, cabang anda pangkas, pilih yang atas ataupun yang bawah, pilih mana yang sesuai. Yang penting teman, apabila anda melakukan pemangkasan cabang ini, pastikan ingat ya bentuk dasarnya atau bentuk utamanya bentuk segitiga, bentuk piramid. Ingat ya, itu adalah bentuk asas kita melakukan pemangkasan pada cabang, bentuk piramid ataupun segitiga. Okey, kita lakukan pemangkasan ya teman ya. Kita pangkas semua saja apa yang kita rasa tidak produktif, kita tinggalkan yang kita rasa sesuai ya.
mengapa kita melakukan pemangkasan cabang ataupun ranting dia teman? Antara tujuannya adalah teman untuk kita menata teman supaya pokok bougainvillea kita ini kelihatan tertata, ya, tertata, terapi. Itu adalah antara tujuan ya teman. Di samping itu juga tujuan kita melakukan pemangkasan ini adalah teman untuk memberi peluang untuk tumbuhnya cabang-cabang baru nanti teman, iaitu cabang-cabang yang kita perlukan untuk kita melengkapkan lagi bentuk cabang yang ada pada pokok bougainvillea ini. Itu adalah beberapa tujuan ya teman, ataupun alasan mengapa kita perlu melakukan pemangkasan pada pokok bougainvillea ini ya. Terutama kepada cabang ya, pemangkasan cabang ya teman. Kita pangkas semua teman, cabang-cabang yang dalam keadaan buruk ya, penting sangat pangkaskan. Ini adalah untuk memberi peluang tumbuhnya cabang-cabang baru nanti. Dan melakukan pemangkasan pada cabang-cabang buruk, kita dapat memberi ruang dan peluang kepada cabang baru akan tumbuh nanti ya. Bagian cabang yang buruk dan mati kita pangkas semua ya teman ya, tinggalkan ya. Kenapa teman, kalau kita tinggalkan cabang-cabang yang buruk ya, kita tidak lakukan pemangkasan, nanti ini akan menyebabkan pokok bougainvillea kita akan buruk ke tempat lain ya teman, merebak ke tempat lain. Jadi kita perlu melakukan pemangkasan. Ini adalah untuk mengelak berlakunya yang buruk nanti berjangkit ke bagian-bagian lain. Jadi kita harus memangkas ya. Memangkas cabang-cabang yang dalam keadaan buruk. Kita makin nampak ya teman ya.
nampaknya kita kena pangkas juga yang ini teman. Kita pangkas. Pak ini ke berlapis teman. Pak berlapis kan. Satu atas satu bawah. Jadi kita akan pangkas yang ini. Jadi kita akan tinggalkan ini nanti. Ini akan nanti menjadi sebuah bonsai bersize mini ya teman ya. Jadi kita pangkas yang ini, kita potong yang ini saja. Tinggal yang ini nanti. Insyaallah kedepannya akan tumbuh lagi nanti baru kita potong ini dulu. Ya. Oke teman, kita pangkas ya. Kita tengok yang ini pula ranting ni. Tak apa, kita kena pangkas teman ya. Itu saja, insyaallah ke depan akan tumbuh ranting baru. Insyaallah ke depannya kita akan mendapati jadi pokok bougainville ini nanti teman ya. Terlalu banyak teman bahagian cabang daripada pokok ni yang buruk ya dan terlalu kering, jadi saya telah melakukan pemekasan hampir total ya teman, hampir total kepada pokok bougainville ini. Jadi insyaallah teman, kita mengharap pokok bougainville ini yang akan tumbuh subur semula ya teman. Jadi sekarang teman kita akan melihat lagi bagaimana keadaan batang pada pokoknya teman. Batang ni terdapatnya tumbuhnya jamur atau pukulat teman. Jadi kita lakukan pembersihan dulu teman. Jadi kita lakukan pembersihan dengan menggunakan air bersih. Lepas tu kita berus dengan sikat gigi ataupun sikat kainnya. Kita cuci teman, kita cuci batang pokok ni ya. Ini adalah untuk membantu teman pokok ini nanti mendapat sinar matahari cukup ya. Apabila kita melakukan pembersihan, ruang pori-pori yang ada pada kulit pokok bougainville ini terbuka, dan ini akan membantu proses fotosintesis dan membantu mempercepatkan pertumbuhan tunas-tunas baru nanti. Kita cuci dulu ya teman ya. Sediakan air, kita cuci. Ya teman, sediakan gunakan air sikat gigi ya yang terpakai. Itu kena gunakan air bersih ya teman untuk kita mencuci ya. Gunakan air yang bersih. Jika boleh teman, anda boleh gunakan air hujan ataupun air sumur ya. Itu adalah merupakan air yang sangat sesuai untuk kita melakukan penyucian ini. Okey. Tetapi seandainya anda tidak mempunyai air tersebut, anda boleh menggunakan air pipe saja teman, tidak ada masalah ya. Yang penting air itu jangan air yang kotor ya. Kita lakukan pembersihan dulu ya. Ingat lagi teman, mengapa kita perlu melakukan pembersihan? Ini adalah untuk membantu membuka ruang-ruang pori-pori yang terdapat pada kulit pokok bougainville kita ini. Kerana sekarang pori-pori tersebut tertutup ya teman oleh jamur atau pukulat yang terdapat pada batang pokok bougainville. Jadi sekarang kita perlu melakukan pembersihan dulu. Kita bersihkan dulu ya, agar ia dalam keadaan segar semula. Jadi dapat membantu proses fotosintesis nanti. Karena proses fotosintesis merupakan salah satu proses yang sangat penting teman dalam proses penyuburan pokok bougainville kita ini. Jadi kita perlu mencuci sehingga bersih ya. Teman-teman, ini adalah merupakan salah satu ciri-ciri yang perlu ada pada sebuah pokok bonsai teman, yang mempunyai sifat-sifat batang yang sudah tua, yang meliuk-liuk macam ni teman. Ini adalah sangat baik teman, sesuai.
teman, ini adalah jamur atau pukulat ya yang tumbuh pada batang dan cabang pokok bougainville kita ini. Jadi kita perlu cuci ya. Oke, baiklah teman-teman, kita sudah pun selesai melakukan pembersihan ya teman pada pokok ini. Oke, sekarang apa yang kita perlu lakukan adalah teman ya, Anda perlu melakukan hal-hal berikut ya teman ya. Hal yang pertama sekali yang perlu Anda lakukan selepas Anda selesai melakukan pemangkasan pada cabang dan juga ranting pokok bougainville yang Anda ingin jadikan sebagai sebuah bonsai ini teman. Yang pertama sekali teman, Anda perlu menjaga penyiraman ya teman. Pastikan Anda menyiram secara betul, yaitu ada dua keadaan ya teman. Yang pertama, pada musim hujan jangan melakukan penyiraman yang kerap pada musim hujan. Anda boleh melakukan penyiraman 3 hari sekali, bukan 3 kali sehari ya, 3 hari sekali. Ini melihat kepada bagaimana keadaan hujan ya. Itu penyiraman Anda lakukan semasa musim hujan. Dan elakkan melakukan penyiraman setiap hari pada musim hujan ya teman. Bagaimana tips untuk Anda mengelakkan media tanam Anda berada dalam keadaan lembab ataupun terlalu basah teman, hingga menyebabkan berlakunya genangan air di dalam pot media tanaman ini? Apabila musim hujan, teman-teman alihkan pokok bougainville Anda ini di tempat yang lindung daripada taburan ataupun siraman air hujan. Letakkan di tempat yang lindung ya, mungkin di bawah bangunan dulu, agar hujan tidak terkena media tanam ini dan menyebabkan media tanam ini menjadi terlalu basah. Langkah yang kedua Anda lakukan adalah Anda ambil kertas plastik, Anda tutup media tanam ini dengan menggunakan kertas plastik. Kemudian Anda letakkan bahan-bahan pada batu ataupun kayu agar kertas plastik tidak beralih. Okey, ini adalah untuk mengelakkan media tanam Anda menjadi terlalu basah. Apabila perkara ini berlaku teman-teman, ini akan menyebabkan akar daripada pokok bougainville Anda akan menjadi busuk dan kemudian buruk, dan kemudian pokok bougainville Anda akan mati. Itu adalah teknik yang Anda lakukan pada musim hujan dan musim panas. Itu secara penyiramannya. Dan yang kedua teman-teman ya, apa yang perlu lakukan ya, penyinaran. Okey, penyinaran bermakna teman, ini adalah untuk membantu proses kesuburan semula pokok bougainville Anda yang telah Anda lakukan pemangkasan ini. Caranya adalah teman, letakkan pokok bougainville Anda ini di tempat yang terkena cahaya matahari langsung. Tidak masalah teman, sebab kita hanya melakukan pemangkasan cabang dan ranting dan daun saja. Tidak menjadi masalah, tidak akan berlaku stres ya, kerana kita tidak melakukan pemangkasan akar. Okey, jadi kita boleh meletakkan terus pokok bougainville kita ini di tempat yang terkena sinaran matahari langsung.
Lepas tu teman, perkara yang hal kesetunya ialah apa yang anda perlu perhatikan ya, letakkan di tempat yang selamat daripada gangguan binatang peliharaan, contohnya seperti kucing ataupun ayam. Teman, ini boleh mengakibatkan nanti cabang pokok bumita akan patah, mungkin ranting akan patah ya. Mungkin perkara ini akan berlaku kepada pokok bougainvillea kita. Jadi ini apabila perkara ini berlaku teman-teman, ini akan melambatkan proses persuburan ketumbuhan pucuk-pucuk baru, ranting-ranting baru dan seterusnya cabang-cabang baru, dan ini akan mengganggu mengganggu proses kesuburan pokok bougainvillea anda. Itu hal yang seterusnya. Dan kemudian teman, apa yang anda perlu perhatikan di sini adalah teman, pemupukan ataupun pemajaan. Okey, untuk proses penyuburan macam ni ya teman, apa yang anda perlu lakukan ya, gunakan pupuk yang betul, iaitu pupuk organik ataupun pupuk kandang ya. Gunakan pupuk organik ataupun pupuk kandang. Pupuk kandang ya teman, jangan gunakan pupuk kandang yang masih baru ya ataupun masih mentah. Kerana pupuk kandang yang masih baru dan masih mentah ini teman bersikap panas. Ini sangat tidak sesuai kepada akar pokok bougainvillea anda, terutama sekali akar yang tengah anda lakukan pemangkasan. Jadi elakkan untuk menggunakan pupuk kandang yang masih baru. Gunakan pupuk kandang yang seminimumnya pun berusia 6 bulan. Lagi lama lagi baik ya. Lagi lama lagi baik. Jadi anda boleh gunakan pupuk organik, iaitu contohnya teman, anda boleh daripada beli toko-toko tanaman ya. Contohnya seperti ini teman. Ini adalah pupuk organik teman. Ini adalah najis ayam ya yang telah diproses dan sangat sesuai kita gunakan semasa kita melakukan proses pemangkasan pada pokok bougainvillea kita untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Okey, itu adalah caranya. Bagaimana cara melakukan pemupukan organik ini teman? Dua cara teman. Yang pertama, anda tabur saja di atas media tanam, ataupun yang kedua, anda gali, lepas tu anda taburkan pupuk kandang, pupuk organik tadi, lepas tu anda timbul semula dengan menggunakan media tanam tadi. Itu cepat dua cara. Okey, anda boleh melakukan pemupukan selepas 20 hari macam tu ataupun 15 hari teman, boleh anda lakukan pemupukan. Okey, ini adalah bertujuan untuk membantu proses kesuburan semula, ataupun anda boleh meletakkan terus pupuk organik selepas anda selesai melakukan pemangkasan ya. Itu juga boleh. Ingat, jangan dulu menggunakan pupuk kimia ya, kerana kita lebih-lebih lagi apabila anda tidak mengetahui bagaimanakah fungsi dan cara penggunaan yang betul kepada pupuk kimia tersebut. Jadi lebih selamat teman, anda menggunakan pupuk organik ataupun pupuk kandang untuk membantu proses kesuburan semula pokok bougainvillea yang anda ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Itu adalah beberapa perkara yang anda perlu ketahui ya teman-teman ya. Apabila anda selesai melakukan pruning proses pokok bougainvillea anda untuk anda jadikan sebagai sebuah bahan bonsai nanti. Baiklah teman-teman. Yang lepas tu teman, pastikan anda sentiasa memastikan media tanam ya. Media tanam pokok bougainvillea anda ini sentiasa berada dalam keadaan lembap dan jangan terlalu kering dan jangan pula terlalu basah. Sentiasa dalam keadaan lembap. Bagaimana caranya untuk mengetahui sama ada media tanam ini masih dalam keadaan lembap ataupun sudah kering teman? Anda ambil jari anda ya, korek sedikit pada media tanam tu, lepas tu tengok media tanam bawahnya. Sekiranya sudah terlalu kering, anda siram ya. Mungkin menggunakan 500 ml air teman. Anda boleh menggunakan botol sebesar ini saja. Okey, cukup ya. Jangan terlalu basah. Okey, seandainya masih dalam keadaan lembap ya teman, anda tidak perlu menyiram, biarkan dulu ya. Pastikan teman jangan sampai media tanam anda dalam pot ini berada dalam keadaan yang terlalu lembap ataupun terlalu basah. Sebab ini akan memberikan kesan ataupun membuat akar daripada pokok bougainvillea anda akan busuk dan buruk. Ini menyebabkan pokok bougainvillea anda akan mati. Dan satu lagi teman, apabila berlakunya kelebihan air dalam pot ini teman, ini akan menggugat proses kesuburan akar. Jadi ini tidak baik untuk pokok bougainvillea anda. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah caranya ataupun salah satu caranya kita boleh lakukan apabila kita ingin melakukan ataupun kita ingin membuat pokok bougainvillea kita menjadi sebuah bahan bonsai, dan insyaAllah kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik dan indah dipandang. Bukan saja menarik, insyaAllah berkualiti tinggi dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman ya. Sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan klik tombol subscribe, tekan tombol lonceng, like dan share teman. Kerana anda nanti dapat membantu memperkembangkan lagi channel Nazir Abdullah, dan
Anda akan menjadi orang yang pertama akan mendapati perkongsian terbaru daripada channel Nazar Abrah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Dan ingat teman-teman, pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan insyaAllah teman, nanti saya akan kongsikan kepada anda lagi bagaimanakah proses seterusnya kepada pokok bougainville ini sehinggalah menjadi sebuah bonsai yang insyaAllah cantik, menarik dan bernilai tinggi. Bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya. Subscribe, like dan share kerana semua itu gratis, sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti ya. Dan bagi teman-teman yang mempunyai cadangan ataupun persoalan ya teman-teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan. Dan bagi anda tu yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe ya teman-teman. Okey. Lepas tu teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Salam satu bis, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.